kayak mutu lah, aduh. Mutu, aduh, streng. Ya Allah, Amran. Amran. Asal awak basah-basah macam ni? Oh, cik Gus Raya. Tadi kan kat sekolah hujan. Tiba-tiba pulak tak hujan. Mutu pulak saya, pulak rosak. Malah saya hari ni. Awak selesa ke baju basah-basah macam tu? Saya okey, cikgu. Mari masuk. Motor tu letak kat sebelah. Nanti cikgu suruh orang datang repair. Tak apalah cikgu. Saya beres lah. Kan nanti awak demam, masuk je cikgu bagi kain ekstra. Masuk cepat, letak motor tu kat sebelah. Okey. Betul ni. Okey. Amran, ni baju suami cikgu dengan kain pelikat. Amran pakai ya? Terima kasih cikgu. Buat susah-susah je. Tak susah pun. Nanti baju Amran tu cikgu keringkan. Pakai ni dulu. Okey. Amran ni okey ke? Nampak macam nervous je ke sejuk? Basah. Sejuk sikit aku. Yalah, maklumlah basah kan. Kalau macam tu, cikgu masuk bilik dulu ya. Nak mandi. Dan barang cikgu pun dah melekit. Okey. Ya. Tukar cepat-cepat tau. Okay. Nanti demam. Tambah bunga lagi. Aku rasa cikgu Suraya ni minat bunga lah. Aduh, nak kecil. Saya nak klik. Saya nak balik. Amran, awak lama ke kat pintu? Maafkan saya, cikgu. Maafkan saya. Amran, awak belum jawab soalan saya. Awak lama ke kat pintu? Lama juga, cikgu. Awak nampak ke apa yang cikgu buat? Nampak. Amran. Kenapa Amran mengendap cikgu? Saya nak kita dah adik cikgu. Saya lalu bilik cikgu. Tiba-tiba pintu buka. Jadi saya tak sengaja tengok. Bukan salah Amran. Salah cikgu. Biarkan pintu itu terbuka. Ya. Amran, kenapa muka Amran pucat? Saya takut cikgu marah. Cikgu tak marah. Cikgu tak marah Amran pun. Cikgu rasa kalau siapa-siapa jadi Amran, tentu dia nak tengok kan? Yes. Of course. Amran,
Aman seronok tak?